消费税六月归零，不过一些同制品价格并没有随之降价，成为在野党攻击的课题。财政部长林焕英今天把矛头指向商家，归咎商家通过垄断维持物品价格来谋取暴利，其中的例子就是白米和白糖。Harga gula di peringkat antarabangsa adalah dalam lingkungan RM1.40. Tapi kalau kita lihat harga runcit dan pasaran adalah RM2.90. Mengapa ia sekali gada lebih besar? Dan ini adalah masalah struktural, iaitu kuasa monopoli yang nampaknya tidak memberi kepentingan kepada rakyat. 林焕英今天在国会针对国政上议员凯鲁丁询问，为什么消费税归零后依然有许多物品价格没有下降时，这么回答。他也透露，政府正在研究和探讨相关事宜。国内贸易及消费事务部之后将宣布新的白糖定价。他再度保证，落实销售税后，物价涨幅不会比消费税来得高。SST diharapkan dapat mengurangkan bebanan dari segi kos sara hidup rakyat sekiranya dibandingkan dengan GST. Ini kerana SST dikenakan hanya pada satu peringkat, iaitu di peringkat pengilang, pengimport, penyedia perkhidmatan, manakala GST dikenakan di setiap peringkat rantaian pembekalan, supply chain dengan izin.林焕英重申，销售税每年的税收是210亿令吉，比消费税还要少230亿。此外，在销售税制度下，共有5443样物品获得豁免，比消费税的545样来得多。